penjanjian persuasaan tiga pihak bagi reka bentuk dan pembinaan kamp tentera di Skudai telah ditandatangani antara Kementerian Pertahanan pada 10 Julai 1997 dengan syarikat Kaunsel Konsortium Seremban Berat bagi projek pembangunan kamp 7 Brigade di Skudai Johor bagi tempoh 3 tahun bermula 10 Julai 1997 hingga 10 Jun 2001 dengan nilai projek berjumlah 256 juta. Projek ini bagaimanapun terpaksa dihentikan pada Disember 2002 kerana syarikat KCSB tadi menghadapi masalah kewangan dan syarikat hanya mampu menyiapkan 18.3% sahaja daripada keseluruhan skop projek.